Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. InsyaAllah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita meneruskan daripada mana kita telah berhenti di dalam kitab Bulughul Maram, yang mana kita masih membicarakan tentang bab berkenaan dengan air. Dan pada minggu yang lepas kita membaca beberapa hadis berkenaan dengan adakah dibolehkan bagi seseorang ini dia mandi hadas ataupun mengambil wudu daripada air bekas daripada yang digunakan oleh seorang wanita. Maksudnya kalau kita ada bekas air misalan dan ada seorang wanita yang mengambil wudu daripadanya, adakah dibolehkan bagi kita untuk kita mengambil wudu daripada air yang sama ataupun tidak dibolehkan? Ulama-ulama kita mereka berselisih pendapat tentang masalah ini. Ibn Hajar Al-Asqalani beliau menukilkan dua hadis dalam perkara ini. Hadis yang pertama beliau menukilkan berkenaan dengan seorang sahabat Nabi SAW yang namanya tidak disebut dalam sanad. Seperti mana yang beliau mengatakan sebelumnya, wa an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tentang seseorang yang merupakan salah seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita menggunakan air untuk kita bersuci yang mana air tersebut sudah digunakan oleh seorang wanita. Jadi sahabat ini beliau mengatakan perkara seperti ini, maka dikatakan nama sahabat ini dalam syarah namanya adalah Abdullah bin Sarjis. Hadis yang pertama ini pada zahirnya kita mengatakan ini adalah daripada larangan Nabi SAW yang diriwayatkan oleh sahabat ini. Selepas itu Ibn Hajar Al-Asqalani beliau menukilkan hadis daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, bahwasanya Nabi SAW beliau bersuci daripada air yang digunakan oleh isterinya Maimunah. Dan minggu lepas saya mengatakan Maimunah ini dia adalah makcik Abdullah bin Abbas. Yani Nabi SAW berkahwin dengan makcik kepada Abdullah bin Abbas. Di sini kita lihat Abdullah bin Abbas kena mengenanya bersama Nabi SAW. Bukan saja dia adalah anak saudara kepada Nabi SAW, akan tetapi makciknya yang ini juga merupakan isteri daripada isteri Nabi SAW. Beliau pula meriwayatkan bahawasanya Nabi SAW bersuci dengan air yang digunakan oleh Maimunah. Dan kita nak kena faham di sini Abdullah bin Abbas beliau tinggal di dalam rumah Maimunah. Dan beliau pernah bermalam bersama Nabi SAW dalam rumah yang sama. Kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dalam kitab Syama'il, bagaimana Nabi SAW mengajarkan kepadanya qiyamul lail, bagaimana nak menghidupkan malam. Hadis yang panjang. Dan bagaimana beliau menifatkan solat Nabi SAW pada waktu malam. Dia mengatakan aku berdiri di sebelah tepi Nabi SAW, sebelah kanan. Maka Nabi menggunakan tangan kanan tu dan menarik ini kepalaku daripada telinga kananku, menarikku ke hadapan, sebab dia jauh daripada Nabi dalam solat ni, solat malam. Nabi SAW ini mengajarkan kepadanya makmum ini apabila berdiri yang di belakang imam, jangan berdiri, kalau dia satu orang saja jangan berdiri jauh. Kadang-kadang ini yang kita lihat, satu orang ini dia takbir di belakang imam, satu orang misalan. Jadi makmum ini dia datang, dia masuk ke dalam solat. Bukan yang ini cara yang betul kita berdiri belakang imam, tetapi kita diri dekat dengan imam sebelah kanannya. Daripada hadis ini Abdullah bin Abbas radhiyallahu an. Di sini beliau meriwayatkan tentang bab air, bahawasanya Nabi SAW menggunakan air yang mana digunakan oleh isterinya Maimunah. Maka ulama kita kebanyakan daripada mereka mentarjihkan hadis yang kedua ini lebih daripada hadis yang pertama. Sebab mereka mengatakan ini adalah daripada perbuatan Nabi SAW. Dalilnya lebih kuat di sini. Bagi hadis yang pertama, daripada perkara yang mereka membicarakan adalah pertama sekali tidak diketahui siapa yang meriwayatkan. Yani sahabat siapa yang meriwayatkan. Walaupun ini sahabat Nabi SAW, kita mengatakan semua mereka adalah adil. Tetapi kalau kita membandingkan dua riwayat, riwayat yang kedua yang ini lebih kuat, dan kebanyakan daripada imam-imam kita mereka mentarjihkan yang ini riwayat yang kedua, dan sebahagian daripada mereka mengatakan yang dimaksudkan dengan pengharaman pada riwayat yang pertama adalah makruh hukumnya. Jadi kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i kita mengatakan hukumnya mubah.
yakni dibolehkan bagi seorang lelaki untuk bersuci daripada air yang digunakan oleh seorang wanita. Ini yang seperti mana kita membicarakan, dan juga diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Nabi SAW pernah berkata apabila beliau mengambil wuduk daripada air yang dipakai oleh isteri-isterinya, beliau mengatakan innal ma'a la yajnubu, sesungguhnya air tidak akan menjadi junub. Maksudnya dibolehkan bagi kita untuk kita melakukannya. Jadi kita telah membicarakan perkara ini pada minggu yang lepas. Pada hari ini kita akan masuk kepada hadis yang seterusnya. Hadis yang seterusnya merupakan daripada hadis yang penting, yang banyak daripada kita membicarakan hari ini, berkenaan dengan anjing. Kita akan lihat bagaimana berdasarkan dengan hadis ini, bagaimana kita mengatakan anjing ini adalah najis. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan bukan saja anjing ini najis, tetapi anjing ini jenis najisnya adalah najis mughalladhah. Dia adalah jenis najis yang berat. Sebab dalam mazhab Imam Syafi'i najis terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada najis yang berat, kita ada najis yang pertengahan, dan kita ada najis yang ringan. Najis yang berat adalah anjing dan khinzir. Kenapa kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan najis anjing ini adalah najis mughalladhah? Sebabnya adalah hadis yang insya-Allah yang kita akan baca ni. Jadi kalau kita nak membicarakan tentang anjing, najisnya anjing, ini adalah hadis yang kita balik kepadanya. Dan hadis yang saya akan baca ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis yang sahih. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah, radhiyallahu an. Jadi kita akan lihat bagaimana Nabi SAW menyifatkan tentang perkara ini. Berkata Ibn Hajar Al-Asqalani, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an beliau mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuhuru ina'i ahadikum idza walagha fihi al-kalbu an yaghsilahu 7 marat. Nabi mengatakan, ini tempayan kamu apabila dijilat oleh anjing, yang mana air di dalamnya diminum oleh anjing, tuhur, untuk mensucikannya hendaklah kamu cuci 7 kali. Ini adalah saya terjemahkan dulu, insya-Allah nanti saya terangkan. Dan dia mengatakan ulahunna biturab, diwajibkan kita membasuhnya 7 kali, dan basuhan yang pertama menggunakan tanah. Ini adalah lafaz hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan dia mengatakan wa fi lafzin lahu, dan Imam Muslim ada 2 riwayat. Riwayat yang pertama mengatakan ulahunna biturab. Selepas itu dia mengatakan, riwayat daripada Imam Muslim juga ada tambahan sedikit. Selepas itu dia mengatakan falyuriqhu, maksudnya hendaklah dia buang ini air tersebut. Ini ada riwayat yang lain yang diriwayatkan oleh Muslim. Dan Imam Tirmizi mengatakan ukhwahunna. Imam Muslim mengatakan basuhan yang pertama yang ini dengan kita menggunakan tanah. Imam Tirmizi yang ini mengatakan ukhwahunna biturab, yakni pada basuhan yang terakhir sekali yang kita menggunakan tanah. Au ulahunna biturab. Ada 2 riwayat. Satu riwayat yang basuhan yang pertama, satu riwayat yang lain yang ini berkenaan dengan basuhan yang terakhir dengan kita menggunakan tanah. Ini sikit lebih kurang yang ini makna hadis ini. Di sini Nabi SAW mengatakan idza walaral kalbu fi ina'i ahadikum. Nabi mengatakan apabila seekor anjing minum daripada air yang ada pada tempayan salah seorang daripada kamu. Jadi kita nak bayangkan ini, apa maksudnya? Cuba bayangkan kalau kita ada satu baldi misalnya, inak dalam bahasa Arab ini dia adalah bekas. Boleh jadi baldi, boleh jadi tempayan dan sebagainya. Dan apa yang difahamkan daripada hadis ini, dia membicarakan tentang air yang sedikit, kurang daripada 2 kola. Nabi SAW mengatakan kalau sekiranya ada seekor anjing yang meminum air yang wujud dalam tempayan ataupun baldi, kalau sekiranya ada anjing yang menjilat air, yang meminum air daripada baldi tersebut, kita memberi misal baldi.
Anjing minum air yang ini daripada air baldi. Dengan sebab air liur anjing tersebut yang sudah bercampur dengan air yang di dalam baldi tadi, maka baldi tadi dengan airnya menjadi mutanajis. Nampak tak kita lihat di sini? Jadi kalau kita balik kepada lafaz hadis ini, dia membicarakan tentang air liur anjing. Anjing punya air liur. Nabi SAW mengatakan, idza walaral kalbu, apabila anjing ini dia jilat, ini minum, ataupun air liurnya terkena ini kepada air yang sedikit dalam tempayan ataupun baldi, maka apa berlaku adalah air menjadi mutanajis. Begitu juga baldi tadi ataupun tempayan tadi menjadi mutanajis. Itu sebab Nabi SAW memerintahkan kita untuk kita basuh apa? Kita basuh baldi tadi, kita basuh tempayan tadi 7 kali basuhan, salah satu daripadanya dengan menggunakan tanah. Kita pendapat yang muktamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kita tidak mewajibkan basuhan yang pertama ataupun basuhan terakhir. Kita mengatakan mana-mana basuhan daripada 7 basuhan kita menggunakan tanah, ia sudah mencukupi. Tetapi disunatkan kita mulakan basuhan pertama dengan tanah. Disunatkan kita mulakan basuhan pertama dengan tanah. Jadi kita mengatakan air liur anjing ini dia adalah najis mughalladhah, disebabkan kalau sekiranya dia minum daripada air yang sedikit, maka tempayan ataupun baldi yang air berada di dalamnya menjadi mutanajis. Diwajibkan kita membasuh tempat tersebut 7 kali. Itu sebab kita mengatakan dia mughalladhah. Berbeza dengan najis mutawassithah. Najis pertengahan tidak perlu untuk kita basuh 7 kali. Hatta kalau sekali kita basuh, warnanya hilang, baunya hilang, rasanya hilang, kita menghukumkan ia sudah menjadi suci. Begitu juga kita mengatakan tentang najis mukhaffafah, najis yang ringan. Kalau sekiranya kita renjis air yang lebih banyak daripada air kencing bayi lelaki yang umurnya belum sampai 2 tahun yang hanya minum susu ibunya, maka kita mengatakan ia sudah suci. Tetapi najis mughalladhah diwajibkan dengan kita menggunakan tanah. Itu sebab kita mengatakan ini adalah jenis najis yang berat. Sebab nak cuci dia nak kena basuh 7 kali. Maka kita lihat daripada mukjizat Nabi SAW, hari ini saintis ini mereka dapat tahu banyak sekali kuman yang wujud pada air liur anjing. Dan hari ini mereka mengatakan air liur anjing ini kalau kena kepada satu perkara, kumannya tidak dapat hilang kecuali dengan menggunakan tanah. Hari ini mereka membicarakan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabi SAW memberitahukan kepada kita 1400 tahun yang lalu. Tiap-tiap perkara yang disebut oleh Nabi SAW ada perkara yang penting yang berada di dalamnya, yang mana manusia ini sama ada dia mengetahui ataupun dia tidak mengetahui. Begitu juga kita ada hadis berkenaan dengan zubab, lalat, dalam Sahih Bukhari. Nabi mengatakan apabila seekor lalat ini masuk dalam minuman salah seorang daripada kamu, hendaklah dia tenggelamkan. Kenapa tenggelamkan? Sebab Nabi mengatakan salah satu daripada sayap ni ada racun, sayap yang lain ada obat bagi racun. Jadi bila kita tenggelamkan racun dengan obat yang ini bercampur, jadi neutral. Hari ini saintis mengatakan betul, ini perkara yang ini ada. Lalat ini, subhanallah, kepaknya salah satu kepak adalah racun, kepak yang lain yang ini ada obat. Ini diketahui oleh Nabi SAW, Nabi yang ummi. Kita mengatakan ini mukjizat. Nabi SAW tidak membicarakan daripada hawa nafsunya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak membicarakan daripada hawa nafsunya, tetapi dia membicarakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengatakan asal bagi anjing ini, kita mengatakan air liurnya najis. Tetapi kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kita mengatakan bukan saja air liur anjing yang najis. Bahkan kita mengatakan segala-galanya yang datang daripada anjing najis. Peluh anjing najis, mughalladhah ini. Bulu anjing najis. Anjing itu sendiri najis, kita mengatakan. Anjing itu sendiri najis walaupun dia masih hidup lagi. Kita mengatakan semua binatang-binatang ini bila dia masih hidup semuanya suci, semuanya suci. Apabila dia masih hidup, kecuali anjing dan khinzir, sebab asalnya najis. Dan najisnya adalah najis mughalladhah.
kenapa ulama-ulama kita mereka mengatakan selain daripada air liur juga najis mughalladhah? Ini berdasarkan dengan kias. Yani ulama-ulama kita mereka mengatakan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah hanya membicarakan tentang air liur dan anjing. Tetapi mereka mengatakan termasuk juga badan-badannya yang lain. Yani mereka mengkiaskan air liur anjing dengan badan anjing yang lain. Itu sebab hari ini kita mengatakan kalau kita terkena anjing, walaupun bulu anjing, yang mana salah satu daripadanya basah, sama ada tangan kita basah ataupun anjing itu basah. Kalau salah satu basah terkena, maka diwajibkan kita membasuhnya 7 kali basuhan, salah satu daripadanya dengan kita menggunakan tanah. Akan tetapi kalau kedua-duanya kering, tidak diperlukan yakni kita membasuh. Sebab kita ada kaedah dalam ilmu fiqh mengatakan al-jafu bil jafi la yanjusu bila khilafi. Kering dengan kering yakni tidak akan menjadi najis tanpa khilaf. Kalau salah satu daripadanya basah, sama ada anjing itu basah ataupun tangan kita basah, maka diwajibkan bagi kita untuk kita sertu. Sebab anjing ini dia adalah najis mughalladhah. Walaupun hadis membicarakan tentang air liur, ulama kita mengkiaskan ini kepada seluruh badan anjing. Ini pendapat ini dalam mazhab Imam Syafi'i, begitu juga dengan pendapat dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, dan kita ada perbezaan sedikit dalam mazhab Hanafi. Kecuali Imam Malik mengatakan, Imam Malik bin Anas radhiyallahu an, di dalam mazhab Maliki, kita baru-baru ini ada isu ini di Malaysia berkenaan dengan pegang anjing. Berkenaan dengan pegang anjing. Saya ingin mengatakan semua ini ulama-ulama kita tidak ada khilaf dalam masalah ini, mengatakan diharamkan bagi seseorang itu simpan anjing di rumah tanpa sebab. Semua madhab, 4 madhab ini mengharamkan. Kalau satu orang ini misalnya dia beli anjing, hatta dalam mazhab Imam Malik, dia mengatakan saya nak beramal dengan pendapat Maliki yang mengatakan anjing suci. Imam Malik ada 2 pendapat ini dalam bab anjing ini. Pendapat yang pertama dia mengatakan anjing ini suci, dan ini pendapat mu'tamad dalam mazhab Maliki. Pendapat yang kedua, Imam Malik mengatakan ada sebahagian saja anjing yang suci, sebahagian tak suci. Dan dia membezakan anjing buruan. Pertama sekali, anjing buruan. Begitu juga anjing yang dipelihara di luar rumah untuk menjaga rumah. Anjing-anjing yang dibolehkan bagi kita untuk kita mengambilnya, sama ada untuk buruan ataupun untuk menjaga rumah. Anjing seperti ini Imam Malik mengatakan dia tidak najis. Selain daripada anjing ini semua najis. Tetapi pendapat mu'tamad dalam mazhab Maliki adalah semua jenis anjing, sama ada ia buruan ataupun tidak buruan, semuanya adalah suci. Dalam mazhab Imam Malik, anjing ini seperti kucing, suci. Jadi kalau kita hatta kita pegang anjing sekalipun, tidak ada najis dan tidak perlu setu dan sebagainya. Akan tetapi kesemua imam-imam kita mereka mengharamkan seseorang ini simpan anjing di rumah tanpa sebab. Ada hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan malaikat ini tidak akan masuk dalam rumah yang mana di dalamnya ada anjing. Sebab malaikat-malaikat ini tidak akan masuk ke dalam rumah tersebut. Begitu juga Nabi mengatakan malaikat tidak akan masuk kalau sekiranya rumahnya ada loceng. Kalau rumah kita ada loceng, ini menyebabkan malaikat tidak akan masuk di dalam rumah kita. Perkara yang ketiga adalah patung. Kalau rumah kita ada patung yang merupakan binatang-binatang yang hidup seperti manusia ataupun binatang dan sebagainya, kalau sifatnya sempurna, maka malaikat tidak akan masuk dalam rumah ini. Sama hukumnya dengan lukisan. Kalau seorang ini lukis misalnya binatang ataupun manusia, cukup sifatnya daripada ujung kepala ini sampai ujung kaki, maka ini adalah daripada perkara yang diharamkan. Dan kalau sekiranya digantung yakni di dinding, maka ia akan menyebabkan malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah ini. Jadi ini adalah berkenaan sikit lebih kurang kita mengatakan hukum yang ini berkenaan dengan najis anjing. Bagaimana kita nak sucikan diri kita daripada najis ini kalau kita terkena? Ini adalah perkara yang seterusnya. Cuba bayangkan kalau kita terkena jilat anjing misalnya. Kita keluar daripada masjid, datang seekor anjing dan jilat kaki kita. Apa kita nak buat? Pertama sekali, daripada kesilapan yang mungkin kita boleh melakukan, kita terus ambil air kita jirus. Ini adalah silap. Caranya bukan begini. Kita kalau terkena najis anjing, pertama sekali diwajibkan bagi kita menghilangkan ainnya. Yani kalau kita terkena air kencing ke,
ataupun kita terkena misalan yakni tai anjing dan sebagainya, pertama sekali kita mengambil sesuatu dan kita menghilangkan dulu ainnya. Apabila kita sudah menghilangkan ainnya, baru kita mulakan yakni basuhan. Bila tempat yang dikena anjing itu sudah bersih, baru 7 basuhan itu diambil kira. Apabila ainnya kesemuanya sudah tidak ada lagi, baru mula 7 basuhan. Jadi saya akan memberikan misal yang mudah, mungkin saya menggunakan misal tai anjing. Kita jalan misalan terpijak tai anjing. Jadi tai anjing ini kadang-kadang dia keras, susah nak hilang. Jadi apa kita buat? Kita mengambil tisu dan sebagainya, kita cuba menghilangkan ainnya. Kadang-kadang masih ada sikit-sikit ni bekas ni. Jadi apa kita buat? Kita mengambil air, kita jirus sampai dah hilang. Baru yang ni kita mulakan 7 basuhan. Ini adalah perkara yang kita nak kena faham. Sebab mungkin yang ni kita salah faham. Kita ada najis itu ada di kaki kita, dapat dilihat najis. Kita siram yang ni tempat yang kena najis ini walaupun 20 kali sekalipun, tetapi masih dilihat najis itu masih ada lagi. Ini 20 kali tidak dikirakan sebagai salah satu daripada 7 basuhan. Sebab najis ini masih ada. Ini najis ainiyah. Kita ada perbezaan yang di antara najis ainiyah dengan najis hukmiyah. Najis ainiyah yang mana kita boleh lihat dan kita boleh bau. Maka pertama sekali apa yang diwajibkan adalah kita menghilangkan sifatnya. Selepas itu baru kita mulakan 7 basuhan. Dan disunatkan kita mulakan pada basuhan yang pertama kita menggunakan tanam, yakni kita mengambil tanah dan kita masukkan ke dalam air. Selepas itu kita tuang ke atas najis yang terkena kepada badan kita, badan yang terkena najis kepadanya. Ini dikirakan 1 kali basuhan. Selepas itu kita melakukan 6 kali basuhan. Selepas itu barulah kita mengatakan tempat yang dikenakan najis anjing itu sudah bersih. Ini adalah cara kita menghilangkan najis mughalladah. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita manfaat daripada apa yang kita mempelajari hari ini, dan moga Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita pintu kefahaman dalam agama dan menjadikan kita daripada hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.